Dengarkanlah rakyat Malaysia, penyanyi nombor satu nak menyanyi. Inilah Malaysia, truly. Hey, YungFlexx. Aku ada track, she wanna slap. Say I got the vibe, she do anything for a bank, she lying. 我赚到了钱过，不再相信爱情。I made it out of my, 现在的我只想开心。为了要美丽，所以思想不能太紧。赚到了钱，我都给我自己率性。 If you wanna win, 敢不敢来 fight? 阿古 FaceTime, 阿古带的 master type. Hustle 300家里，全身都是 ice. Hanging with my day ones, 世界太多 lies. Trust nobody, 阿古身体 retract. Straight to the point, 高老大，阿古帅。 Rapa Arizona, Rapa Dunia, Muda Kuro LGBT, lagu pendek, lagu cepi. Gaya nak timbul, sese, otak sepi. Fisa bilila, ingat tu hai keliku ata. Dunia semula jumpa, akhirat malah. Ya dulu orang panggil no one, naik islam. Tapi lah ni orang islam, hot what to get left. Struggles of the rakyat, manifesto dalam potong hikayat melarat. Rakyat kita hidup susah, nak yang kedua berkumpul cash flow masuk mudah. Mana janji, KWSP, what they say that Chanel O, NCAB. Hidup susah macam hamba takde gaji, fed up all our corruption, this is our kamikaze. 这个土地留下的都是什么物种，什么值得骄傲，这点我还不懂。 I'm gonna be like them, living in the shadow. 外国月亮比较圆，我这种人才溜走。 Jaga bila pergi mana-mana, 拜托注意 master master, 像是小孩 my master. 不要随便点 like, 不是吃饭点菜, 动动你的脑袋, 在 November 9. Can I get a swipe, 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 double tap, light, light, light. Can I get a, oh, can I get a, oh, can I get a swipe, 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 double tap, light, light, light. Can I get a, oh, can I get a. மறி படி பள்ளம் படிச்சிருந்தோம் கடைசியில பிடிக்காத மாதிரி வேலையை செஞ்சோம் உள்ள இருக்குது தரமான தெரிஞ்ச பின்னோம் என் தோளு கலர் மட்டும் தான் உனக்கு குத்தம் நாங்க செத்து வச்ச பெருங்கள் அடிச்சிங்க கொள்ள சாதிச்சிப்பா கட்டும் போது எதுக்கவே இல்ல கால மாறி போச்சு வேற மாதிரி சொல்லுவாங்க banyak dinosaur kita cuma para museum. If tak ada media, gua guna media. Gua pandang facts, gua tak nak dengar hoax. Tak nak lagi talk, eh gua cuma mau job. Cukup main politik, dah masa untuk stop. Gubah dulu X, tu anak muda top. Dah lepasan graduate, failkan minimum wage. Ekonomi fluctuate, to critical stage. Krisis dan inflasi, naik interest rate. Yang dalam parlimen sibuk main duit. Buat ramai sick though, terlalu tambah dana. Tak nak politikus tawa, bukan tengok drama. Sorry kalau kasar boy, Melayu bukan apa. Cuma Melayu muda guy, bila nampak angka ah. Can I get swipe, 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 double tap, light, light, light. Can I get a, oh, can I get a, oh, can I get a swipe, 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 double tap, light, light, light. Can I get a, oh, can I get a. Mengapa anak muda hari ini sebegitu lemah?